Welcome to the channel Zaidi Black. Kali ni kita bersiaran lagi di Highway Utara Selatan. Komboro-komboro dengan rakan-rakan seperjuangan daripada Kuantan Gateway Group. Dia orang tengah untuk membobok sama-sama dia. Kita berkonvoi lebih kurang berapa? Tekan je lah, tekan blend dah kerja. Tekan je 85, letak 85. Okey. Satu. Kaku tahu lah. Dua. Belakang bunga-bunga, cover. Pelik lah. Tiga. Belakang tu, lepas ngawang dia biar lah. Jelak sikit. Pelik dah gelap, ambil pak gelap pula. Lemu. Oh, dia pasti si tadi dia bantah tu. Malu korang. Aku ni dekat ya. Isi tahu. Dah, kau bodoh letak 85. Dah lah, belik kerja. Okey bos, 85. Kerja aku dulu baru letak 85, jauh dah ni. Tengok aku lancar depan. Jodohnya bijak semua, kau boleh simpan jauh. Kagum berompat lah kepala motor lagi kontena. Rakan. Apa lah ni Amun? Tak terkira aku. Kau kemana? Saya orang kena gitu, itu nak apa? Dia bagi apa jangan jauh yang kamera tu, kerja. Pemantak ada kedua-dua. Bye-bye. Tidur. Hai macam pergi. Oh, ayah. Ini esok ni mengepek lah oli pklang. Penuh lah geng-geng kat YC tu. Pklang apa aku takut surveyor. Menangis ya. Turun naik tu cari seluruh hgway esok. Ya, lori nak motor awak tengah ni. Apa dia Jom? Lori kalau nak motor yang tengah nak ya nak berapa? Okey. Kita ada serembai. Oh lah safety patah. Sempat Senawang baru melepasi. Saya bang kau ni dah. Tinggal dulu pukul. Sekejap pukul. Kau tak cipu. Maka dia kata tak laku lagi.
lah. Melacak lah. Siap-siap pika belah tu nak gerak balik lah. Terus. Sampai nak sambut motong pelik lah. Dia lampu. Ya, ya. Dia lampu sikit hong. Hgway. Hgway. Dia lampu pun tak guna lah. Mak mirror lah. Dah sikit depan ni. Dari depan dia lampu tak lampu. Biasa boleh muka begitu baik. Kau masuk balik depan bilik tu bagi kita nampak amat dia. Dia dah kepuk tu. Hai ke bunyi tu? Hai macam. Tengok, dia belanja dah. Mak bawa tu. Okey, King. Kita tahu dulu ya. Mana surat pelan-pelan? Main tamu berapa dah tu? Dah tadi dapat buluh. Tahu pula. Black hijau pula. Tahu sampai rakam. Sambung terus. Oh, ya Allah. Pak habis tahu. Black duduk kiri. Sambung pula. Ramai-ramai tahu Black. Pasal itu lah. Gila atas highway agak-agak ni. Dah tengok esok beri. Jangan Facebook tak lah. Ya. Nama-nama kita okey lah. Kau keluar tu dah. Duduk kanan sekali. Baru duduk lagi. Lepas tu Black potong tengok. Lepas tu ni potong kali ni. Tiga. Empat kau apa? Jalan lah. Apa? Lari beriringan. Kai, kita ada dekat barang jalan ke? Aduh, mana ni? Australia ke? Air jalan tu terus. Moving. Moving. Ini lepas lah kan. Cakap. Sekarang ni aku turun susul Sarjana Putra dulu kan. Susul Sarjana Putra mana pula ni? Dan lagi Syafandu. Apa pula susul Sarjana Putra? Straight lah nanti cabang Y nak pergi ke nilai straight. Ambil kiri nilai. Nanti jumpa cabang Y dia tulis. Tak tahu payah nak kita. Dia tulis apa? Ambil kiri. Mulai nak Yelah lepok. Yelah mulai nak semua. Oh, Sarjana Putra tu kan ada robot.
jumpa cawawan ambil jalan air lagi. Terus lah, nanti jumpa Ilis terus lah. Baru jumpa Ibil. Bukan sekarang ni notifikasi Syapadu, Grand Syapadu. Kau turun susun ni lah, Sarjana Putra lah. Bodoh Alih ni, dia kena tunggu bis sial kau. Pusing. Ayah, tunggu je. Dia nak pergi ke SCANIA G. Nak pergi ekspor boleh lah. Nampak? Aduh, tolong Alih. Ni jalan ni, straight ni dia pergi ke mana mobil? Lepas dari Kembangan tu, straight tu pergi ke mana jalan ni? Zaid udah buat orang. Pergi ke jalan yang benar. Aku nyata balik, masuk balik tu. Ambil Suzuki. Awak tak berapa biasa jalan ni kan? Kenalah tanya king-king yang biasa main jalan ni. Mubin kan lama duduk sini. Epo kan lama duduk sini. Jalan-jalan ni. Kan buat sesak sampai ke Ipoh baru padam muka tak? Kan. Jenak kan. Kita nak bawa susul dan jaga. Ya, sampai di sini aja rakaman kita. Jangan lupa komen, share, like apa semua. Dah lama tak bersiaran katanya. Okey, bye bye. Assalamualaikum. Nombok baju tu for biar.